perbezaan pizza kali ini, saya akan membuat reka bentuk makanan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah roti, salad, kulit siwik, honey star, ayam, tomato, cheese dan straw, gunting dan apa-apa bentuk bentuk bulat. Dan jangan lupa mayonis dan Thousand Island. Potong bentuk siwik ni macam ni, potong bentuk cheese macam ni. Mulakan dengan letak roti dan salut dengan mayonis. Okay. Lepas tu letakkan sedikit Thousand Island. Okay. Kemudian taburkan ayam. Lepas tu kita letak salad. Okay. Ambil 2 keping roti, potong macam ni. Untuk lubang, saya tebuk dengan straw. Macam tu. Lepas tu letak macam ni. Kita susun siwik ni macam ni. Lepas tu letak kat sini. Macam ni. Untuk kiri kanan letak yang ni. Letak macam ni. Atas dia kita letak ni siwik. Okay. Lepas tu letak cheese. Bahagian bawah kita letak cheese. Okay. Untuk asap, saya letak salad warna purple. Okay, kita letak. Untuk bintang, kita letak honey star. Letak sini. Dah siap, saya ada satu lagi reka bentuk. Untuk reka bentuk yang seterusnya, kita potong roti macam ni. Potong siwik macam ni. Untuk cheese, saya tekap dengan ni. Okay. Untuk mata dia, potong bulat macam ni. Okay. Untuk rambut, kita potong kecil-kecil macam ni. Untuk tomato, kita potong bulat macam ni. Kalau tak berani pegang pisau, kita boleh minta tolong ibu atau bapa. Untuk kita letak salad ni, kita salad mayonis dulu. Okey, cepat. Lepas tu, kita letak ayam. Lepas letak salad. Lepas tu, letak salad. Lepas letak salad, kita letak roti. Lepas tu, kita letak dia punya ni dekat sini. Lepas tu letak cheese berbentuk bulat dekat tengah-tengah. Okay. Lepas tu letak mata dia. Dan rambut. Untuk tomato, kita letak dekat tengah-tengah sebagai mulut dia. Dah siap. Itulah hasil reka bentuk saya. Yang pertama, roket dari kapal angkasa. Yang kedua ialah minion. Selamat mencuba. Bye-bye.